والعاكبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا من بيده مقاليد الخير كله وإليه ترجع الأمر كله افتح علينا فتحا قريبا يا فتاح يعلم يا فتاح يعلم يا فتاح يعلم يفتح علينا فتحا قريبًا صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين Muka surat 35 Dan yang kelima daripada bahagian arat yang sembilan itu ialah ildhafah Jadi kita dah masuk dah Arat eh? Iaitu yang kelima daripada bahagian arad. Iaitu makulat. Dipanggil makulatul idhafah. Jadi kita dulu. Makulatul kam. Makulatul kaif. Makulatul mata. Makulatul aina. Nah dulu eh. Uh, dulu kita dah bahas. Jadi semuanya. Mula-mula yang dulu jawhar makulatul jauhar makulatul apa kam makulatul kaif makulatul mata makulatul aina Dan ini kita masuk mula makulatul idhafah ha ni mai jadi makulat dia jauhar kita dah bahas itu dah uh, jauhar kalau arad empat kita dah belajar dulu dah ni masuk makulat yang kelima Ah, tu kena ingat lah, kita belajar tu, jangan kata lepas-lepas tu, maklumat tu kam apa dia kam lah, ah, kalau dia sebut kam mutasil apa dia, dia ah, nak tahu makam mutasil tu terjadi daripada apa, mikdar nak tahu kata ah, apa ah, kam mutasil tu terjadi daripada adat ah, tu kena tengok tu semua, tu maklumat tu apa, kaif, kaif ada apa, kan istiadadiyah eh kait uh, dengan mahsusah -mah atau ha, semua kita tahu tu ka ikhtisas atau ha, maka tu mata dengan aina ha, mata dengan aina nak lebih kurang ha, ha, dia ada dia ada, makulat apa <coughs> dan ada hissi ada maknawi ha dan ada hakiki ada majazi atau ha, kita bahas dulu eh ni mata aina tu dia ada majazi dia ada ada ha, ada dia ada hakiki ada majazi. Ah ha, dulu kita dah bahas dulu. Baik, ha, nanti dia akan guna kat sini juga dalam indafah. Dan yang kelima daripada bahagian arat yang sembilan itu ialah idhafah. Satu lagi kita panggil makulat nisbah pun panggil, idhafah pun panggil. Satu lagi kita panggil makulatun idhafah nisbah Idhofah ni dia panggil Tengok depan tu ada uh, Namanya Dia kata Idhofah namanya Apa Idhofah? Iaitu Iaitu Idhofah tu Aduan yang hasil Ia dengan sebab Adu dengan yang lain uh, Tengok Aduan yang hasil Aduan ni apa? Bandingan. Nisbah kita boleh panggil. Pelaga boleh. Kalau bahasa kampung panggil pelaga. Eh? Kita buat bandingan. Ataupun kita buat eh? adu. Kalau bahasa bertanding adu. <tuh> eh? Akan datang disebut sebutlah. Contoh bapak dengan anak. Ha, nisbah bapak dengan anak. Nisbah adik-beradik nisbah suami isteri. Ah ha, tu. Kita panggil idhafah tu. Pasal idhafah ni sandaran. Tapi makna maksud gitu. Maksud di sini aduan ataupun ukuran. Boleh kita kata buat ukuran boleh. Ha dia kata <tuh> aduan nisbah ya hasil ia ya, ya aduan. Dengan sebab adu, dengan sebab dinisbahkan dengan yang lain. Jadi, idhafah tu dipanggilkan nisbah yang hasil ia dengan sebab nisbah dengan yang lain. Maksud so, kita bandingkan dengan benda yang lain. Lagi ha, dia tengok sekejap contoh. Jadi, adu tu aduan ataupun nisbah yang tidak boleh direnti melainkan dengan sebab dinisbahkan dengan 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 sebab dinisbahkan kepada yang lain. Seperti keadaan seorang tu jadi seorang suami. Nak kata dia panggil seorang suami, keadaan suami tu mesti dia dinisbah dengan isteri. Tak boleh kita nak panggil seorang suami tak ada isteri, ah tak boleh. Kata dengan makulah indafah tu. Kita nak adukan dengan isteri dengan suami. Nak panggil keadaan seorang itu suami, mestilah dia adukan, mestilah dinisbahkan dengan seorang isteri. Nak panggil orang tu suami. Tak ada isteri, tak boleh panggil suami. Orang tu orang bujang, awak seorang suami lah. Ya? Eh tak. Kita nak adu, kita nak nisbah dia tak boleh. Panggil dia seorang suami. Nak panggil dia keadaan dia seorang suami itu, mestilah dia dinisbahkan dengan keadaan seorang isteri ah ha, tu nak panggil seorang ak keadaan seorang tu bapak nama bapak tu mestilah disandarkan mestilah dibandingkan dengan keadaan seorang ha? seorang anak baru kita ni bapa, bapak ibu kau ha, tengok contoh macam mana tengok misalnya seperti keadaan seorang itu bapak bagi seorang keadaan itulah tu lah dia panggil idhafah tu makulah idhafah bukan kepada pada diri bapa bukan kepada diri anak yang panggil makulah idhafah tu apa keadaan keadaan eh, itu dia panggil eh, Keada keadaan yang hasil seorang itu jadi bapa bagi seorang yang lain itu dipanggil makulah idhafah bukan kena pada diri bapa bukan kena pada diri anak kena kepada kelakuan seorang itu jadi bapa ke atas seorang itu jadi anak keadaan itulah dipanggil makulatul idafah okey tu kena ingat tu sesungguhnya so, makulatul idhafah tu bukan pada diri bapa bukan kena pada diri anak keadaan tengok seperti keadaan seorang itu bapa bagi seorang ini bagi anak lah atau kita kata keadaan seorang itu bapa kita kata si Zaid bagi seorang ini bagi seorang yang lain itu apa anak dia nah kita kata Ahmad kan contoh eh? Ahmad tu anak Zaid tu bapa maka keadaan Zaid itu eh, jadi bapa bagi seorang bagi bagi Ahmad ha eh bagi Ahmad sebagai anak ha tu contoh tengok maka tidak hasil ia ia keadaan seorang itu jadi bapa bagi seorang tu tak hasil tu melainkan dengan adu dengan anak baginya Mestilah mestilah dengan adu. Apa adu? Dibandingkan. Dinisbahkan. Melainkan dengan nisbah dengan anak baginya bagi seorang tadi. Bagi seorang yang jadi bapak tadi. Eh? Maksudnya apa? Mudahnya. Tak boleh nak panggil bapak. Melainkan mestilah dengan nisbahkan dengan anak. Itu je ceritanya. Kalau nak buat secara kesimpulan ni mudahnya. Tidak boleh dipanggil bapa melainkan dengan dinisbahkan dengan anak. Kiah lagi benda lain pun. Tak boleh nak dipanggil apa? Panggil uh, panggil suami melainkan dengan dinisbahkan dengan isteri. Tak boleh nak dipanggilkan dengan nama datuk melainkan dengan dinisbahkan dengan cucu. Isbah lagi. Tak boleh nak dipanggil raja melainkan mesti dengan ini dengan rakyat. Uh, banyak lagi eh benda kita nak fikir. Banyak lagi tu. Ah uh, tu contoh ni banyak dah tu. Ah uh, ni idafah eh. Habis. Apa lagi tak boleh kita nak dipanggil uh, kita nak panggilkan seorang tu berdiri. Ah uh, boleh. Ah uh. tak boleh kita nak nisbahkan seorang tu berdiri. Mereka mesti dengan ini dengan du orang duduk orang yang duduk ha, contoh, Ikiah lagi lah guru anak murid dan sebagainya Habis itu ini tak ada payah tapi dia datang sekali tu dia datang sekali tu eh? ha, dia nak panggil bapa dia mesti kena ada anak nak panggil anak dia mesti kena ada bapa yeah dia... Dia kalau tengok sekali tu dia panggil dor. Daurun kan eh, kalau kita belajar. Ha, ni kena sebab tu saya cakap. Siapa mengajar yang ni, yang eh, mutahid ni, dia kena perhati elok. Sebab kalau kita perhati elok-elok eh. <tuh. <tuh. sekali tengok tu dia macam daur. Eh. Sekali tengok tu. <tuh>. Ha, tengok depan tu. Tengok dengan kata, tengok sikit lagi dia kata demikianlah akasnya yakni akasnya apa di sebaliknya tu akas demikianlah akasnya apa akasnya yakni tidak dikatakan anak melainkan dengan adu kepada bapa hai dia nampak macam pusing gaurun pusingan tapi kita dah belajar dalam ilmu tauhid kalau daurun ni perkara yang mustahil. Habis ini mustahil. Ha? Nak panggil bapak, dia mesti anak. Nak jadi bapak, mesti anak. Nak kata ada anak, mesti bapak. Ha. Sebab tu daurun ni kena ingat masalah daurun. Kalau daurun dia terbahagi pada dua. Uh, kena ingat dulu masalah daurun. Eh? Berkeliling. Kalau dalam kitab, kitab apa? Kitab Faridah panggil berkeliling. Eh? Dia daurun, dia kena ingat. Dia ada dua apa? Kalau daurun ni, dia panggil eh? daurun musarrahun. Eh? Dia panggil daurun musarrahun. Daurun ni, daurun yang nyata dua martabat. Ha, eh? kalau contoh bapa anak-anak bapa. Kalau ha, tu tak apa, dia macam daurun musarrahun. Dalam kita Faridah dia bawah tu taklik dia. Ingat gini nak kat ini. Ha? Nabi Faridah banyak alidah tu. Mau beli lagi tak tahu, Ha. ha. Jadi daurun tu ada pun kalau daurun di perkara yang mustahil. Habis ni, bapa dengan anak-anak apa tak mustahil kan ni? Sebab tu daurun di sini, kalau dalam kitab-kitab besar, dia ada dua. Dia panggil daurun sabakiyun dengan daurun ma'iyun. Haa, ni kena tulis ni. Ke tak payah tulis? Ketih lah ke ni. Haa, eh? Hmm. Ngaji Tauhid apa betul kata? Lepas tu kita kata, nak ngaji ilmu makulat ni dia kena halusi bak tauhid dulu eh, uh, eh? ni ajaran nak dia start ha uh. sejak eh ustaz apa apa tu tauhid pun tak tahu <laughs> ya macam mana ngaji ni ngajir, man? Sebab Tauhid ni pun kena ulang-ulang Ustaz. Ya yeah, Ustaz. Hmm. Dia ngaji Tauhid ni dia kena halusi. Hmm. Eh? Ya, asah -asah lah. eh? Ngalang... Ha, Ya asah-asah lah. Ha, kalau. Dia daurun. Ya, eh? tu tu di tengah lah sana. Daurun ma'iyun, daurun sabakiyun. Daurun sabakiyun ni, apa, dia panggil perkara yang mustahil pada akal. Kulama'iyo ni perkara yang harus pada akal. Mengejar is aklan sangat Uh, ni kalau orang nak mendalami ilmu tahid inilah. Topion tu apa makna tu Ustaz? Jadi apa maksud dia? Ah ha, nanti sekejap. Apa maksud daurun sabkiyun? Saya nak tulis tu panjang. Saya kena bagi tahu mulutnya. eh. Daurun sabkiyun iaitu eh, pusingan yang ada terdahulu dan terkemudian. Daurun ni asal pusingan. Nah, ha, ni kalau tanya daur tu apa Ustaz? Daur tu kita tahulah pusingan ataupun berkeliling pusingan yang ada terdahulu dan terkemudian. Saya lagi bagi contoh. Daurun samakiyun, pusingan yang ada terdahulu dan ada terkemudian. Saya lagi saya kena padam ni, saya kena tulis. Saya lagi contoh saya kena tulis. Eh. Itu daurun samakiyun. Pusingan yang ada terdahulu dan terkemudian. Macam mana? Saya lagi tengok. Saya lagi tulis contoh. Adapun daurun ma'iyun pusingan yang menyertainya sekali. Pusingan yang menyertai sekali. Maksudnya dia datang tu dengan sekali. Ha, uh, ni yang kita bapa anak ni maksud daurun ma'iyun dah lah. Sekarang kita tengok contoh. Daurun ma'iyun tu pusingan yang menyertai sekali. Yang menyertai. Dia bukan pusingan sangat tapi dia menyetai sekali pusingan tu. Bapa, anak, anak, bapa. Ha, tu macam pusingan lah tu. Nak ada anak mesti ada bapa, Nak ada bapa mesti kena ada anak. -anak. Dia panggil Darul Ma'iyun. Kalau Sabkiyun. Ha, kita kata ha, A jadikan B, B jadikan A. Ha, tu dia Sabki ada terdahulu atau terkemudian. Ter Sekejap saya tulis eh. Okey, saya pandang dah ambil tulis eh kenapa dia kata perkara yang mustahil pada akal kenapa dipanggil perkara yang harus pada akal uh, tengok kita kata dawran sabqiyun contoh kita kata A dengan B. A menjadikan B. B menjadikan A. Tuhan A menjadikan B. Tuhan B menjadikan A. Ha, uh, maka di sini ni ada terdahulu, ada terkemudian. Mana terdahulu? Balik A. A ni eh. A ni. Ini kan daurun pusingan nampak tak? A ni Balik dia terdahulu apa? Dia menjadi B. A ni. Terkemudian B menjadikan dia pula. Ha, ni kena ingat, ingat ni masalah bak kidam, sifat kidam. Dulu eh. Lepas tu kita kata kita mengaji makulat ni untuk mentahkidkan ilmu tauhid. Kalau siapa cakap mengaji ilmu makulat ni jadi macam sia-sia ke ataupun tak ada peredah mana. Ha, tu dia tak boleh nak tahkid ilmu tauhid lah. Ilmu tahu dia mengaji tu tak apa nak dalam mana. Lepas tu kita penting mengaji ilmu akulat ni. A menjadikan B, B menjadikan A. Balik A tu, A tu tengok. Mula-mula dia terdahulu apa dia? Dia menjadikan B. Ha, pada A tu ada dua. Terdahulu dengan terkemudian. Mula-mula dia menjadikan B. Itu bagi terdahulu. Kemudian terkemudian pula ada pada dia juga apa? B menjadikan dia pula. Ha ini dipanggilkan dikatakan perkara yang mustahil. B pula tengok B pula. B balik dia tu ada terkemudian apa A menjadikannya. Balik pula ha balik dia pula ada terdahulu apa? Eh diam ah. Eh? Ha pertama balik B ni mula-mula A menjadikannya. Ha mula-mula terdahulu tu apa? A menjadikannya. Kemudian dia jadikan A balik. Ah ha, balik kemudian. Jadi balik B tu ada terdahulu ada terkemudian. Balik A pun sama ada terdahulu ada terkemudian. Masuk terdahulu tu apa? A menjadikan B. Terkemudian B menjadikan dia balik. Maka balik itu ada dua macam. Terdahulu pada terkemudian pada. B pun sama juga. Maka pusingan ini dipanggilkan perkara yang mustahil pada akal. Dia panggil perkara yang mustahil pada ah, ha? pada akal. Ustaz nak tanya Ustaz? Haa tanya. Eh oh, apa ni, bukan ke ini dia panggil daurun musarah atau sama ke Ustaz? Daurun musarah ni sebab martabat dia dua. Oh. Haa dia panggil martabat dua. Haa cuman, uh, cumanya A, B, uh, B dia, kalau kalau satu lagi, dia panggil daurun apa satu lagi? Mutmar. Mutmar. Haa? Mutmar. Ha? Mutmar. Mutmar. Ah uh, mudma tu yang tersembunyi. Maksud hmm. itu itu dia panggil daun sakiyun juga. Maksud saya tak Pekaran pernah dengar juga. Cuma <laughs> dia lebih <laughs> pada matabat, tiga matabat atau empat matabat. Sebab saya tak pernah dengar daun sakiy uh, sakiy. Ah ya, tak pernah dengar betul. Ini dalam kitab lain. Hmm. cuma dia tak... nak ada nak cerita kata daun sakiyun ni perkara yang mustahil pada akal. Hmm. Bila Ustaz uh, eh. terang, bila Ustaz terang AB ni, bawah, itulah biasa yang saya belajar, uh, itu, uh, apa ni, yang tadi saya cakap lah Daurun Musarah tu hmm. Haa mus Musarahun tu hmm. Kalau kita kata Si pun boleh juga Tak ada masalah Tapi dia Dia panggil Daurun Sabqiyun ni Dia panggil apa Untuk Daurun Sabqiyun ni Dia boleh masuk dalam Dia ada terdahulu Ada terkemudian Haa nah, Boleh untuk Musarahun lah Satu lagi Panggil Daurun Yang kedua Dia panggil Daurun apa tadi Ma'iyun Ini panggil makhluk boleh ini tak mustahil. Tak mustahil pada akal. Harus pada akal. Contoh kita kata apa? Bapa anak. ataupun anak ke bapa. Jadi kalau darun sini ni dipanggil menyertai sekali. Siapa siapa kita kata menyertai? Sebab nak panggil bapa tu dia mesti kena ada anak dah. Nak panggil nama keadaan nama bapa tu mesti dia kena ada anak. Bukan kata bapa tu datang dulu nak, memang kita kata bapa datang dulu. Tapi nak panggil nama bapa tu dia mesti menyertai dengan anak. Dia kena ada sekali aja kawan-kawan. Tak boleh panggil anak kena ada bapa. Contoh orang kat nikah eh, suami isteri tu kan. Eh? eh? Dia mesti tak sekali tu. Eh? Ah. Dia panggil ajas tu. Ajas tu mel ada apa? Ah apa? Aku nikah kat engkau. Eh, ah, aku nikah kat engkau hi, apa tu dengan si, si perempuan sekian sekian sekian. sekian. Ha. Ah. Jadi balik uh, balik pada laki tadi tu, eh, dia bagi tu kat ada uh, akad kat laki tu je. Isteri dia tak dia tak ada akad. Hanya atas zaman. Isteri tu terima dah. Bila saya aku nikah aku terima. Laki tu sebab aku terima je. Perempuan sebut dah aku terima. Hanya zaman. Eh? Ha? Perempuan sebut tak? Huh. Tak sebut dah dia makyus sekali dah tu. <tuh> Daura ma'iyun dah tu. Ha, uh, di lah lah dia idofah mak idofah kalau macam ni istilah ni mak aku Dia nak minta, minta sekali dah. Ha, uh, jadi suami dah. Awak jadi suami dah. Bukan kata awak jadi suami isteri tu uh, kemudian bawa tak bawa nama isteri dah. Dia sekali dah. Bila suami tu, bila nama suami eh pun nak panggil isteri dah. Nak panggil bapak. Macam mana? Orang rumah beranaknya, isi mana? Eh, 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 -e. budak mana? Ah, panggil bapak dah. Atau ah, tu panggil anak dah. Dia menyatai sekali. Haa, ah, tu. Nampak lagi aja ke Nampak, Ustaz. Haa, ah, tu daurun ma'iyun. Haa, ah, tu. Itu perkara yang harus pada akal. Boleh timur, tak ada masalah pun. Boleh timur. Haa, ah, eh. Harus pada akal. Haa, eh, bila ada bapa anak. Haa, eh? Bila sebut raja, dia kena ada rakyat lah. Contoh lah saya, eh. Sebelum saya jadi guru. Sebelum mengajar. Dia tak ada panggil ustaz. Bila mengajar, pak, ada orang kat depan tu lah. Ah. Ni guru tu anak murid. Contoh. Ha, eh. Ha, eh. Nampak lagi juga teman? Ya, tak nampak tuan. Okey, jelas eh. Tak ada persoalan eh. Ha, dia cuma uh, cuma Haji Zaman kata ni dia first time dengar eh. Lah. Tak saya tak pernah dengar. Hmm. Ah, ya, dia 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 ya. Yang yang Darul Musarrah Musarrah dengan Darul Mun Maru tu Nibur. yang dia, tahu. Itu yang tu nisbah tu tu mustahil kan? Ha, ha, ni itulah. yang tak mustahil ni Darul Ma'iyun ni. Ha, uh, cuma ni Darul Samkiyah dia masuk tadi. Perkara ah, mustahil lah. Jelas tak jelas insya-Allah. Jelas eh. Alhamdulillah. Pahami ajaran ah. Ya ustaz. Faham. Ha. Ya? InsyaAllah. Okay, uh, tu dia. Kalau al-musanif rahimahullah. Ha, ni panggil makulat idhafah. Boleh so, tanya sini lah. Nak jawab. Uh, sebab tu kalau buat tauhid ni dia kena halusi dulu. Sebab tu kalau makulat ni saya tak mengajar kat majid. Nak mengajar majid lagu mana tauhid dia tak boleh, tak kemas lagi. Cuma ni kita buat sini sebab orang dah mengajar tauhid. Ni sebab tu. Tapi ala kuliah pun, kita dah kata ni pun kena ngaji tauhid lagi. Dia kena bagi mendalami. Dan eh, nak bagi faham semua tauhid ni dia dia kitab tu dia ada tingkatan dia naik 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 bukan satu kitab tu dah. Eh, uh, tu baik habis. Qala al-musannif rahimahullah. Jadi dia panggil makulah idhafah lah tu. Nawra ma'iyun. Ha. eh. eh. <tuh> Dia kata lagi demikianlah dua saudara umpamanya. Uh, eh? Ini seperti bapa dengan anak tadi, seperti juga lah, seperti itu juga lah dua saudara. Kenapa dia panggil saudara? Sebab adik beradik ni dipanggil saudara. Sebab bahasa Arab dia panggil akun. Eh? Dia orang Arab ni, dia panggil ni beranik, dia kata apa ni? Akhun. Kita panggil saudara kan. Arab dia adik beradik dia panggil akhun. Kalau nak kalau kita kata abi abang adik macam mana nak panggil? Ada setengah orang Arab tu dia panggil kalau abang tu dia panggil akhun ba'di. Kalau adik tu panggil akhun qabli. Itu bahasa Arab lah eh. Maksud akhun ba'di ni apa? saudara selepas daraku. Apa abang saudara Qobli. Saudara sebelum aku. Apa dia? Adik eh. Dalam bahasa Arab. Ah, ha, tu, itu bahasa Arab dia. Haji eh. Zaman dia tak macam kita. Bahasa Melayu kita. Abang tu lebih kita. Kita adik abang kan. Ha, kita adik abang. Tapi kalau Arab ni. Akhun. Dulu saya tu akhun. Aduh. Yelah. Kita nak cakap Arab tak tahu. Akhun apa? Abang ke kan, adik? Sekarang kita kena buat sini ke sini. Saya kena buat situ. Lepas tu dia, dia, Kalau dia dah. Kita tak faham. mau disebut Akhun Ba'di. Ha, faham dah? Maksudnya saudara selepas aku. Apa? Abang lah. selepas kita. Akhun ah, Qobli. Akhun ah, maksudnya ad, adik eh. <laughs> eh Qobli tu sebelum lah. Itu Eh, tu banyak lah Arab eh. Tapi tak. Perkataan Qobli Ba'di ba tu tak ada sebenarnya. Kalau adik Ba'di ni akhunnya. Sebab tu dalam kitab ni sebut saudara. Saudara ni apa? Bukan saudara-saudara tu tak. Saudara di sini dengan mana? adik beradik. Tulis situ eh, adik beradik. Demikianlah seperti bapa dengan anak tadi tu dua saudara. Ini dua adik beradik. Nak panggil adik beradik, eh mesti akan ada abang ataupun kakak ataupun adik. Ha, eh? umpamanya dia kata, tengok contoh. Ha ah, tengok. Pendeknya kesimpulannya. Keadaan seorang itu anak dia keadaan suami tu anak tu dia panggil bahasa Arab dia panggil bunuah. Bukan nubuah eh. Anak kena untuk ni kena tulis. Ni kena tulis. Sekejap eh. Nak tulis sekejap. Kalau keadaan seorang bapak, Dia panggil apa bahasa Arab? Dia panggil keadaan seorang bapa tu dia panggil ha? Ubuah. Abi tu lah. Abu-abu tu bapa, Tapi keadaan seorang bapa tu dia panggil Ubuah. Ni istilah mak kulak ni. Ubuah. Ubuah tu. Yang kedua keadaan seorang anak dia panggil bunuah bukan nubuah itu nabi bunuah bunuah eh ha, anak kalau tiga Dia panggil apa adik-beradik? Uh, adik-beradik eh. Adik-beradik. Dia panggil ukhuwah. Uh. Kalau adik-beradik saudara lah. Saya sebenarnya saudara lah. Pasal harap. adik-beradik lah. Sama lah. Ataupun saudara. Saudara itu adik-adik lah. Dia panggil Uhuwah. Hmm, Kiahkan lagi lah. Ini, ini mesiknya. Kiahkan lagi lah. Uhuwah. Saudara. Ha, eh. Keadaan seorang yang jadi bapa Dia panggil ubuah. Keadaan seorang yang jadi anak dipanggil bunuah. Keadaan seorang jadi adik beradik ataupun saudara dipanggil uhuah. tu ha, terbaik habis. Tapi habis tulis dah Ajar Parida? Ha, dah habis. Okey. Okay, Okey saya pergi balik. Siapa tak sempat tu snap lah. Tapi snap kena tulis balik. Jangan snap saja. Lah. Uh, tu. Baik, pendeknya keadaan seorang itu anak atau bapa atau saudara umpamanya. Ha. Keadaan seorang itu anak atau bapa atau saudara tu umpamanya tu ialah pekerjaan. Pekerjaan tu tulis ialah satu arah. Pekerjaan tu tulis ialah satu arad sifat tu lah arad. Ialah satu arad yang hasil ia ia pekerjaan itu dengan sebab adu dan ukur. Dengan sebab diadu. Diadu ni apa? Di dibanding. Di nisbah pun boleh. Eh? Ha, dengan sebab diadu, dibanding, di nisbah dan ukur. Ha, sama juga. Pukul kita pelaga lah. Dan tanding pergi mari dua pihak. Apa tanding? Eh, pergi mari dua pihak. Apa ni? Bila sebut kata tanding tu maknanya bandingan. Pergi mari dua pihak ni di antara anak dan bapa contoh. Di antara adik-beradik. Atau pergi mari tu. Maksud pergi mari tu maksudnya eh, kalau pergi datang-pergi datang tu Panggil anak, bapa, bapa, anak. Atau pergi mari, pergi mari tu. Pergi dan datang. Panggil bapa, anak. Anak, bapa. Atau panggil, pergi mari eh. Atau panggil daurun ma'iyun tadi tu, tu. Dia panggil daurun ha? Ma ma'iyun. Haa, uh, tu dia. Habis. Bersalahan semata-mata nisbah. Bersalahan Semata-mata nisbah Nisbah ni mutlakun nisbah Haa tengok Tak sama benda bersalahan tak samalah Tak sama dengan semata-mata nisbah Haa eh Sebab apa? Maka memadai dengan satu pihak sahaja Ini nisbah ni tulis nisbah pada lurah tulis nisbah pada lurah bersalahan semata-mata nisbah ini kepada kena kepada ha, nisbah pada lurah maka memada memadai dengan satu pihak sahaja ha ni tengok satgi kan, ada contoh ha ni satu pihak je tak, tak tak mesti kata dua pihak satu pihaknya seperti kita adu seperti kita adukan satu tempat kepada satu benda tulis contoh macam mana kita kata seperti kita adu kita bandingkan atau kita nisbahkan satu tempat kepada satu benda macam mana contoh dia tulis seperti zaid berada di rumah ha tu itu nisbah kita nisbahkan zaid itu berada di rumah ataupun kita kata ha kita nisbahkan contoh ahmad itu sedang belajar ha itu nisbah juga tapi tu satu pihaknya ajik zaman ahmad sedang makan ha tak apa Nisbah amat tu kita sandarkan kepada makan. Tapi satu je lah. Satu pihak je. Ahmad je. Cuma nisbah pada tempat. Tempat ke. Perkara ke. Ha? ah eh? ha, Ahmad belajar di rumah. Contoh. Ha, kita nisbahkan. Itu satu je. Itu satu je. Eh? Ada pun kalau idafah tadi tu. Itu kena ada dua. Paling kurang dia kena, dia kena dua. Maka paling kurang dia kena ada dua. Dua perkara. Ini satu benda je. Eh, ini satu benda je. Satu tempat dinisbahkan kepada satu benda. Kalau benda dengan benda tu lain. Apa benda dengan lain? Itu ah, tu idofah. bapa anak. Suami, isteri. Eh? Raja, rakyat. Itu ah, tu. ah tu dua benda. Bukan nisbah pada tempat. Uh, ha, baik, habis. Dan adalah idhafah yang tersebut ini. Apa idhafah ini? Makulat idhafah ni. Dan adalah idhafah yang tersebut ini. Ini makulat idhafah yang tersebut ini. Apa maksud yang tersebut ini? Iaitu apa dia? Apa maksud yang tersebut ini? Yang rujuk mana domain tu? Adalah idrafat yang tersebut ini iaitu apa? Yang Adakah yang tu? merujukkan pada yang satu benda je? Bukan-bukan. Bukan yang, bukan, bukan, yang idrafat. Ha, Adalah idrafat yang tersebut ini, tersebut ini mana? Rujuk mana? Bukan rujuk yang sini? Bukan rujuk dekat ni? Iaitu rujuk kepada keadaan atas tu. keadaan seorang jadi bapa rujuk domain situ eh keadaan seorang itu bapa bagi seorang tu ha tu dan adalah makulat idafah yang tersebut ini apa maksud yang tersebut ini bukan yang yang nisbah ni bukan itu kan idafah tu nisbah ha dan adalah makulat idafah yang tersebut ini ini mana? Ini jaga domet tuan Jaga Zaman. Rujuk domet pada kata yang atas tu. Keadaan seorang itu bapa bagi seorang. Ah. Ha. Boleh rujuk situ? Ah ha, eh ataupun keadaan <coughs> ataupun kita kata keadaan seorang itu jadi bapa bagi seorang. Uh, ataupun keadaan anak itu keadaan seorang anak itu uh, bagi uh, kita kakak balik lah, uh, bagi bapa ah uh, boleh uh, eh, tersebut ini tu rujuk pada situ eh tulis situ ajaranah ya, eh. saya orang tanya ah uh, orang tanya apa dia yang tersebut ini ah uh, baru kita kata kita ngaji kitab ni dia kena ada rujuk domeh aje ke zaman kalau salah domain, faham salah pahamlah kita. Dan adalah idafa yang tersebut ini, apa tersebut ini? Iaitu keadaan bapa bagi seorang ataupun keadaan anak bagi bapa tu. Ha, yang atas tadi kereta rujuk situ kan? Eh? Keadaan seorang itu jadi bapa bagi seorang tu. Ha, yang tersebut ini ni dikatakan hakiki. Dikatakan apa? Tulis dikatakan makulat idhafah hakiki. Ha, uh, dipanggil makulat idhafah hakiki. Nama dia makulat idhafah hakiki. Ah uh, tu. Habis itu tu nama dia. Esok eh, orang tanya bapa dengan anak, anak dengan bapa idhafah apa tu eh? Idhafah apa tu? Dia panggil makulat idhafah hakiki. Ha, hai. Habis itu. Dan ada juga. Ha, ada juga. Nama lain. Dan ada juga dipakai. Ini digunakan diguna akan idhafah. Ni idhafah ni pada lurah lah. Nah, ha, ada juga nama idhafah tu. Dia ni ni. Dia nak cerita pada idhafah tu. Na, banyak, banyak eh nama dia. Ada juga dipakaikan idhafah itu atas perkara yang diadukan dia. Ha, ini, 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 yang kita maklumlah. Kadang-kadang ada juga makna idhafah. Eh, perkara yang kita bandingkan dia. Perkara itu. Dia tu kembali pada perkara itu. Eh. Contoh. Seperti zat bapa umpamanya. Zat tu diri bapak tu lah. Uh, seperti zat bapak. Ini apa zat bapak? Keadaan orang yang jadi bapak tu. Umpamanya. Uh, jadi dibandingkan. Itu uh, kita maklum dah tu. Uh, Semata-mata. Ildofah tadi tu di atas perkara yang kita adukan. Perkara yang kita nisbahkan. Seperti uh, ni contoh lah. Seperti zat bapa umpamanya. Ha, eh? Zat bapa tu apa? Diri bapa tu lah keadaan seorang yang jadi bapa Tu panggil zat bapa tu. Keadaan seorang yang jadi bapa. Ha, habis. Dan ada juga dipakai, yang ini digunakan akan idofah atas perhimpunan dua perkara yang tersebut. Ha. Uh, apa dua perhimpunan ha, ini sebelum ni. Iaitu tulis. Seperti diri bapa dan diri anak. Seperti diri bapa dan diri anak. Tulis itu. Yang dikatakan dan ada juga dipakai diguna akan idhafah atau perhimpunan dua perkara yang tersebut. Apa maksud dua perhimpunan? Berhimpun di antara diri bapa dan diri anak tu lah seperti diri bapa dan diri anak. Nah, habis itu. Kitab ni kalau kata ni saya nak minta jemaah kita tolong buat satu nota macam Kak Zuraidah buat dulu. Untuk Mak Kulat Apa dobit-dobit saya bagi tu. Lepas tu buat satu nota moden je lah. Kajian zaman eh. Buat nota moden tu tulis. Ha. Apa yang kita faham belajar pada kitab ni. Bukan kita salin kitab ni, tak. Bukan salin. Maksudnya, kita belajar tu, kita buat nota. Okay, mak kulat idrafah tu apa dia? Mak kulat mata tu apa dia? Terbagi pada berapa? Kita buat ringkasan. Lepas tu ada dobek-dobbek tu, ada dobek -dobek tu lah, macam tadi. Oh, dauron ni. Okey ni panggil dauron sabki ke apa. Ha. Kita buat nota balik. Macam dulu, ada orang buat nota dulu. Apa kak, apa, kak hati buat tak silap. Kak Zu buat, Kak Zu buat. Tapi, pembetulan tu Kak hati ke Kak Aini lah. Ha, eh, tapi Kak Zu tak ada join ni. Kalau ada join dia boleh buat notalah. Ha, eh, habis. Dia kena buat nota, kalau dia tak nak lupa nanti. Ha, eh. sebab uh, sebabnya semua nak guna ni. Kita semua nak guna. Oh nak pakai baju, nak panggil mak kulat apa. Ha, eh. Oh lembut, keras nak panggil mak kulat apa, besar, kecil nak panggil mak kulat apa. Saya semua tahu tu. Eh, besar kecil nak panggil apa sikit banyak nak panggil makulat apa ah ha, tu semua ada tu kecil besar nak panggil makulat apa akam ha, kecil besar kam apa kam mufasil ah ha, ni semua kena kira ha, lepas tu ah sedikit banyak makulat apa oh hmm. lepas tu ah eh, kalau kecil besar kalau mak, apa nak makulat apa makulat kaif Wah, dia macam-macam. Ha, nah, tu semua kena perhati eh. Nanti kena buat lah. Nanti tengok akhir-akhir kitab ni. Kita tengok siapa punya nota yang banyak tu. Ha, eh. Uh, kita minta seorang type ke macam mana. Ha, uh, ni kitab ni dia tak ada orang buat buku lagi. Ada budak pelajar UM buat kitab uh, buku ni. Tapi dia buat modern dia bahasa, bahasa pelajar lah. Bahasa, bahasa budak UM perempuan eh. Orang muda lah. Dia buat uh, kitab dia buat syarah pada ni tapi dia buat ayat tu macam ayat bombastik sikit lah. Tapi dia tak ada lah dobit-dobitan tu dia tulis macam kita ngaji ni tak ada. Kalau kita buat ni lagi lagi dalam lagi lah. Uh, cumanya dia ada buat buku. Dia ada buat buku. Tapi tak pastilah. Bahasa dia agak modern kot. Bahasa macam sign lah. Nama-nama uh, istilah tu. Kalau, kalau untuk kita ni tak sesuai lah sebenarnya. Uh, uh, dia terjemahkan untuk bahasa sign dalam kitab makulat ni. Alright. Tahun 2000 sebelum PKP Dia dah siapkan lah. Pelajar perempuan tu. Alright. Habis. Uh, tu. Dan adalah idhafah yang hakiki itu ada bersalah-salahan dua pihak seperti bapa dengan anak. Dan ada kalanya muafakat keduanya seperti saudara. Ini ha, panjang lagi ni. Minggu depan kita sambung balik. Dia idofah ni dia nanti cabangan dia banyak pula. Dia idofah ni dia kena pada semua pada makulat semua. Tiap-tiap makulat tu semua ada makulat idofah sebenarnya. Ha, nanti dia bahas pada minggu depan insyaAllah. Tolong tanda situ. Dan adalah idofah yang hakiki itu adalah ada bersalah-salahan. Ha, dia nak bahas pula. Idofah hakiki tu mah ada ada pula. Dia punya ada ada juga tempat yang tak sama. Itu akan dibahaskan pada minggu depan insya-Allah. Wallahu alam. Faham yang juga sama. Faham Ustaz. insya eh? okey baik. Kita ni lambat-lambat tak apa eh. Ah, bagi faham Ya. Kena ulang-ulang baru dia faham. Ah, dia, lah dia, dia bagi dia, dia. dia kitab ni tak boleh laju-laju. Dia baca sikit 4 5 6 siapa? Sebab dia nipis bila nipin ni kita kena satu-satu. Lambat pun tak apa. Bila dah khatam tu dia bagi puas hatilah. Eh? Aa, baik. Allah Alam. Dan sekarang itu saja yang baik itu datang dari Allah SWT. Dan lemak itu datang dari diri saya, saya sendiri. Aku lukul lihaza wa astagfirullahi wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum wabarakatuh. Wa ala alihi wa ajma'in.

Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Faham semua Ya, faham. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih